Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera. Hari ini kami datang ke Sungai Tani di Kedah. Alhamdulillah kita telah menerjah satu lokasi baru yang bakal menjadi tarikan pelancongan di negeri Kedah, yang nama dia hampir sama dengan nama sebuah bukit di Kuantan, ya, iaitu Bukit Beirut. Di sini pun nama dia Bukit Beirut juga. Tapi canggih dia buat kat atas ni. Nanti saya tunjuk kat anda. Itu jalan masuk daripada bawah. Nanti kita tunjuk kat anda pemandangan. Menariklah, ada apa ni, kedai makan, ada apa semualah untuk melepak dan sebagainya. Jadi ramai pelancong-pelancong yang datang dekat Bukit Beirut ni. Dia satu kawasan baru, tengok ah. Jalan tam baru lagi nampak. Okey, jadi jom kita terjah macam mana nak tengok keadaan di Bukit Beirut, ya. Okey, nampak ni. Daripada atas ni anda boleh tengok tu. Pemandangan panorama. Nampak? Panorama. Panorama sawah padi apa semua, kan? Sawah padi. Nampak tu? Jangan tu. Keliling ni 180 darjah. 180 darjah. Nampak? Mantap lah. Okey, ni dekat luar ni ada tempat-tempat makan lah. Dia panggil The Nitro Coffee. Ni ada tempat-tempat makan dekat luar ni. Nampak ni? Macam-macam lah. Jadi awak boleh datang sini lepak, eh. Sungai Petani ni, kat Sungai Petani ni malam-malam meriah ni. Mango station ada pulut mangga, kerabu, maggi, bihun, sup, char kway teow. Apa ni, neko pos, ha. Nampak ni? Jadi santai lah kat sini, eh. Buat di atas bukit, oh. Nampak tu, lawa, cantik, pemandangan. Nampak? Nampak tu. Ni. Daripada atas ni pun anda boleh nampak bawah tu pemandangan cantik. Tu nampak? Kan? Okey, so jom kita tengok di sebelah dalam. Apa yang ada kat Bukit Beirut ni? Nampak bau ni, sedap mancung. Kerabu Maggi pun ada sini. Kerabu Maggi pun ada. Ni jalan masuk ni dia tak. Lebih banyak kenderaan datang. Kaki kadang tak cukup. Boleh tak kat luar lah. Nampak lah. Tu dia nampak. Tu dia Bukit Beirut. Bukit Beirut. Okay. So what, dropper? Tu dia. Okey, buat. Jadi you all datang ke Sungai Petani, jangan lupa terjah Bukit Beirut no. Ni dia ada. Ni dia keadaan puncak Bukit Beirut. Ejaan dia BIRUT. Dia tu. Wah. Boleh naik ni. Ada kaunter bayaran untuk naik. Ada gazebo. Naik mana? Tempat makan yang sejuk ada dalam tu. Ni dia buat. Tu dia. Nampak tu, anda boleh tengok. Okay.
Okey, beginilah keadaan di puncak Bukit Benu, Sungai Tani.